Malta, okay? Champion, okay guys. So this is September, baby. Okay. So apa yang korang dah capai Ogos, apa yang berlaku Ogos, apa yang rugi, apa yang tak okay, apa yang tak capai, lupakan guys. Okay. Belajar daripada sana, ambil pelajaran, improve. So saya nak September. Okay, September kalau korang capai sales 100,000, bulan September mesti double up 200,000 guys. Okay, kalau Ogos 100,000, September 200,000. Kalau Ogos korang reach 3,000 orang, so bulan September mesti double up, mesti reach 6,000 orang guys. Okay, so kalau sale personal 20,000 Ogos, so bulan September mesti 40,000 guys. Kalau team ada 15 orang, bulan September mesti jadi 30 guys. Okay, so saya nak team Walter ni semua orang yang suka grow, okay, yang growing, yang mindset dia growing, obsessed untuk grow, obsessed nak training, obsessed nak pecahkan rekod peribadi dia. Okay, kepada anda yang tak suka growing, yang suka stagnant, nak maintain kat sana, korang tak layak untuk team Walter guys. Sebab Walter top 1%, okay, hanya mereka yang suka grow saja boleh stay sini. Kepada anda yang rasa tak okay, so anda tidak sesuai di sini. Okay, saya nak cari, kan, saya nak bersama team anak-anak muda yang always obsessed nak grow, always nak double demi numbers, nak double demi effort, nak double demi income, triple income achievement guys. Okay, so jadikan September ni adalah bulan terbaik untuk kita, kan, dan tidak ada yang mustahil. Okay, always always push harder guys, okay, obsessed untuk grow. What up?